dalam Al-Quran tak sama dengan ejaan dalam bahasa Arab. Kalau ejaan dalam bahasa Arab sahibah, alif itu sepatutnya memisahkan huruf sad dan ha, ya. Jadi sad bila dibaca dengan panjang dipisahkan daripada huruf ha kerana ada huruf alif. Jadi sepatutnya ejaannya saya akan eja begini tuan-puan kalau dalam bahasa Arab. Sahibah. Tetapi dalam Al-Quran dieja atas sad itu ada alif kecil, sad dan ha ini tidaklah dipisahkan walaupun pada sad itu ada mad. Ya. Jadi kewujudan sebutan mad ini tidak memisahkan huruf sad dan ha. Ini melambangkan itulah sifat peneman, sahibah. Saling rapat walaupun berbeza huruf. Contohnya sad itu sifatnya isti'la, ha itu sifatnya istifal, tapi masih lagi bercantum ataupun bergabung antara dua huruf ini walaupun ada huruf mad, ya. Itu perbincangan tentang rasam yang kita pernah sentuh pada tempoh hari walaupun bukan kita punya perbincangan, ya. Wa khalaqa kulla syai', dan dialah yang menciptakan setiap sesuatu. Wa huwa bikulli syai'in alim, dan dialah yang maha mengetahui segala-galanya. Perhatian saya pada petang ini adalah pada ayat yang ke-102 surah Al-An'am. Dzalikumullahu rabbukum. Yang demikian sifat-sifatnya dan kekuasaannya, Allah itu Tuhan kamu. La ilaha illahu, tiada Tuhan selain Allah Ta'ala. Khaliqu kulli syai'in fa'buduh. Dialah yang menciptakan setiap sesuatu, fa'buduh. Maka sembahlah dia. Wa huwa ala kulli syai'in wakil. Dan dialah yang mentadbirkan segala-galanya. Jadi kalau anda perhatikan dekat sini, Suara Ustaz tak ada. Tak dengar suara Ustaz. maaf saya tertekan, ya. Okey, maaf, ya. Okey, perhatian saya dekat tadi kat mana saya berhenti, ya? Perhatian saya adalah pada kalimah dzalikumullahu rabbukum, ayat yang ke-102 surah Al-An'am. Di sini ada perbezaan dengan surah yang bakal saya sebutkan selepas ini, surah Ghafir, ayat yang ke-62, ya. Iaitu tuan-puan, kalau surah Ghafir, khaliqu kulli syai' disebutkan terlebih dahulu sebelum la ilaha illahu. Tetapi dalam surah Al-An'am, la ilaha illahu disebutkan terlebih dahulu barulah sebut khaliqu kulli syai'. Jadi yang ini perhatian saya pada petang ini, pada dekat sini, ya. La ilaha illahu dengan khaliqu kulli syai'. Jadi perbincangan kita nanti dalam surah Ghafir ini berubah tempat. Ya, tempatnya tak sama kedudukan dia. Okey, saya teruskan dengan surah Ghafir. Dalam surah Ghafir ayat yang ke-57, kita perhatikan satu-satu, ya. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Allah berfirman, demi sesungguhnya penciptaan langit dan bumi akbar adalah lebih besar daripada penciptaan manusia. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Wa ma yastawil a'ma wal basir, mana sama orang yang buta dan orang yang melihat. Walladzina amanu wa 'amilus salihati walal musi, dan manalah sama orang yang beriman dan mengerjakan kebaikan, walal musi, dengan kalau nak bandingkan dengan orang yang melakukan kejahatan. Qalilan ma tatadhakkarun, sedikit apa yang kamu beringat ataupun bertazakkur. Inna sa'ata la'atiyah, sesungguhnya hari kiamat itu tetap akan datang. La raiba fiha, tiada keraguan padanya. Walakinna aktsaran nasi la yu'minun, akan tetapi kebanyakan manusia tidak beriman. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, dan Tuhanmu berfirman, ud'uni,
berdoalah kepadaku astajib lakum, nescaya aku akan perkenankan doa kamu. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sesungguhnya orang-orang yang sombong daripada menyembahku, sayadkhuluna, mereka akan masuk, sayadkhuluna jahannama, dalam neraka Jahannam, dakhirin, dalam keadaan hina. Okay, kemudian Allah sebut Allahul ladzi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi wan nahara mubsira. Ini kita dah pernah bincangkan ayat ni kan pada pertemuan yang awal-awal dulu. Kenapa dekat sini litaskunu didatangkan dalam bentuk fa'il, mubsira datang dalam bentuk isim. Allah yang menjadikan untuk kamu malam, litaskunu fihi, untuk kamu tinggal ataupun tenang pada waktu malam, wan nahara, dan waktu siang itu mubsira, mencerahkan ataupun menampakkan. Boleh juga siang itu waktu untuk kita melihat, ya, mubsira. Innallaha, sesungguhnya Allah, ladu fadlin, memberi kelebihan, ladu fadlin, sentiasa melimpah-limpah kurnianya, alan nas, kepada manusia seluruhnya, walakinna aktsaran nas, akan tetapi kebanyakan manusia la yashkurun, tidak bersyukur. Dzalikumullahu rabbukum, di sinilah tempat yang bakal kita bincangkan. Demikianlah dengan sifat-sifat kesempurnaan yang disebutkan tadi. Rabbukum, Allahu rabbukum, Allah itu Tuhan kamu, khaliqu kulli syai, pencipta setiap sesuatu, la ilaha illahu, tiada Tuhan selainnya, fa anna tu'fakun, dan bagaimana kamu dapat dipalingkan daripada menyembahnya. Jadi soalan saya pada petang ini tuan-puan, kenapa dalam surah Ghafir ayat yang ke-62 firman Allah ini dzalikumullahu rabbukum didahulukan khaliqu kulli syai, berbanding dalam surah Al-An'am ayat yang ke-102 tadi khaliqu kulli syai'in dibelakangkan, tetapi yang didahulukan adalah la ilaha illahu. Jadi sudah tentu ada perhatian yang saya boleh ambil daripada bentuk yang disampaikan dalam Al-Quran Karim. Okay, kita perhatikan, tengok pada penyampaian ayat tersebut. Ini bercerita tentang Allah, yang mana Allah ni tidak ada sekutu. Sepatutnya Allah ni tidak ada sekutu, tapi mereka jadikan sekutu untuk Allah Ta'ala dalam kalangan jin. Sedangkan Allah yang menciptakan mereka. Jadi kat sini cerita tentang syuraka ni, cerita tentang sekutu. Sepatutnya Allah tidak berhak ada sebarang sekutu. Kemudian mereka ceritakan benda yang tak sepatutnya tentang Allah. Mereka buat-buat kata Allah ni ada balin, ada banat, ada anak lelaki, ada anak perempuan. Mereka kata malaikat tu kira anak lelaki dan anak perempuan. Ada yang katakan malaikat itu anak perempuan. Subhanahu, maha suci Allah daripada apa yang mereka katakan. Jadi ini cerita tentang Allah. Kita tengok lagi. Badi'us samawati wal ard. Betul ini ada cerita tentang penciptaan. Tetapi bila sebut tentang penciptaan Allah Ta'ala ni, badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu walad. Macam mana Allah ni ada anak? Walam takul lahu sahibah. Macam mana pula Allah ni ada, sedangkan Allah ni tidak ada sahibah, tidak ada peneman hidup. Wa khalaqa kulla syai. Dialah menciptakan setiap sesuatu. Ini sedang menceritakan tentang ketuhanan sebenarnya, uluhiyah. Walaupun ada aspek rububiyah yang diselitkan. Contohnya wa khalaqahum, wa khalaqa kulla syai, badi'us samawati wal ard. Artinya tuan-puan, ayat ini berselang-seli antara aspek uluhiyah kemudian diselang-seli dengan rububiyah, khalaqahum wa khalaqulahu. Ini uluhiyah balik. Kemudian badi'us samawat, rububiyah. Anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahibah, ini uluhiyah. Wa khalaqu kulla syai, ini rububiyah. Yadzalikumullahu rabbukum. Jadi kita perhatikan, ini satu bentuk selang-seli yang didatangkan dalam surah Al-An'am. Uluhiyah, kemudian datangnya rububiyah. Kemudian uluhiyah, kemudian rububiyah. Uluhiyah, rububiyah. Ini satu bentuk kesenian yang sangat indah pada penyampaian Al-Quran Karim. Lalu la ilaha illahu, ini uluhiyah yang datang selepas wa khalaqa kulla syai'in wa huwa bikulli syai'in alim, selepas rububiyah yang dinyatakan. Dapat ya? Jadi itu antara perkara yang pertama. Perkara yang kedua, kenapa dikedepankan la ilaha illahu? Sesuai dengan pada permulaan ayat yang ke-100, wa ja'alu lillahi syuraka al-jin. Yang diberi perhatian itu adalah pada aspek uluhiyah berbanding
rububiyah, khaliqu kulli syai'in disebut tadi. Berikutnya, fa'buduh, masuk balik uluhiyah, wa huwa ala kulli syai'in wakil. Ini rububiyah. Nampak tak betapa berseninya penyampaian Al-Quran Al-Karim ya? Okey, jadi sesuai dengan permulaan konteks ataupun permulaan segmen ini dimulakan dengan aspek uluhiyah, maka disebutkan dahulu aspek uluhiyah, la ilaha illahu. Bagaimana pula saya boleh memahami pada surah Ghafir ayat yang ke-62? Kenapa disebutkan terlebih dahulu aspek rububiyah, khaliqu kulli syai', khaliqu kulli syai', barulah disebut la ilaha illahu. Anda perhatikan, pada ayat yang ke-57 disebut penciptaan langit dan bumi adalah lebih hebat daripada penciptaan manusia. Kemudian disebutkan cerita tentang perangai manusia ni. Manusia tak sama sebenarnya. Yang buta mana sama dengan yang ada mata ataupun yang melihat. Dekat sini kita boleh faham dengan maksud yang majazi ataupun maksud hakiki. Secara hakikat adalah manusia yang buta mata dengan manusia yang melihat dengan mata. Tetapi secara majazi adalah manusia yang buta hidayah dengan manusia yang nampak hidayah. Mana sama? Kan walladzina amanu wa amilus salihati walal musi. Mana sama dengan orang yang beriman yang mengerjakan kebaikan. Walal musi, dengan orang yang melakukan kejahatan. Ya, kemudian Allah cerita tentang hari kiamat, inna sa'ata la'atiyatul la raiba fiha. Tiada sebarang keraguan padanya. Kemudian cerita tentang wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Doa pada Allah, sebab Allah yang boleh, satu-satunya yang boleh mengutarakan doa si hamba, ya. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ceritakan tentang akibat, Allah cerita balik tentang kejadian siang dan malam. Jadi ini menunjukkan pada aspek penciptaan dan penekanannya adalah pada cerita tentang hari kiamat, penciptaan. Lalu yang disebutkan terlebih dahulu khaliqu kulli syai', bercerita tentang penciptaan ataupun aspek rububiyah berbanding uluhiyah. La ilaha illahu, masih lagi menyampaikan penyampaian yang sama, kandungan yang sama, adanya kandungan la ilaha illahu, cuma dikebelakangkan kerana khaliqu kulli syai' lebih dititik beratkan pada segmentasi surah Ghafir ayat yang ke-57 hingga 62. Mudah-mudahan membantu tuan-puan memahami bagaimana saya membezakan kenapa dalam surah Al-An'am dikehadapankan la ilaha illahu, dalam surah Ghafir dikehadapankan khaliqu kulli syai'. Okey, saya teruskan dengan ayat berikutnya. Tuan-puan kalau ada soalan boleh terus nyatakan ya. Sama ada dalam ruangan komen ataupun tuan-puan boleh teruskan bersuara. Okey. Ayat berikutnya tuan-puan adalah pada ayat yang ke-72 surah Al-Anfal. Ini terjemahan ini saya ambil satu ayat je. Kalau saya terjemahkan, saya letakkan terjemahan daripada ayat 67 hingga 72, saya risau kita tak dapat. Maksudnya dia akan penuh dengan terjemahan ni lah. Nanti kita akan buka helaian ataupun muka surat yang mengandungi ayat-ayat ini dalam mushaf ya. Okey, saya teruskan. Yang saya nak beri perhatian kepada tuan-puan, soalannya adalah pada ayat yang ke-72. Innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman. Wahajaru, dan berhijrah. Wajahadu, dan berjihad bi amwalihim, dengan harta benda mereka. Wa anfusihim, dan dengan jiwa mereka, fi sabilillah, pada jalan Allah. Walladzina awau, dan orang yang memberi tempat berlindung ataupun tempat kediaman. Wa nasaru, dan memberi pertolongan. Ulaika ba'duhum awliya'u ba'd, mereka semua ini menjadi penyokong dan pembela antara satu sama lain. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman, walam yuhajiru, tetapi belum pernah berhijrah, malakum min walayatihim min syai'in hatta yuhajiru, maka kamu tidak bertanggungjawab sedikit pun untuk membela mereka sehinggalah mereka berhijrah. Wa in istansarukum, sekiranya mereka meminta pertolongan daripada kamu fiddin, dalam urusan agama, fa'alaikumun nasr, kamu kena tolong mereka.
illa ala qaumin bainakum wa bainahum mitsaq, melainkan satu kaum yang kamu dan mereka ada perjanjian. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan ingatlah, Allah Maha melihat apa yang kamu lakukan. Itu ayat yang ke-72. Tuan-puan bandingkan dengan surah At-Taubah ayat yang ke-20, ya. Alladzina amanu, sesungguhnya orang-orang yang beriman. Tadi kalau tuan-puan perhatikan, masih lagi dimulakan dengan kalimah yang sama. Bezanya ada inna lah. Dalam surah Al-Anfal tadi, innal ladzina amanu. Dalam surah At-Taubah, alladzina amanu, tidak ada inna. Kemudian dalam surah At-Taubah, wahajaru, dan berhijrah, masih lagi sama susunannya, ya. Wajahadu, masih lagi sama susunannya. Cuma berbeza dengan surah Al-Anfal sebentar tadi adalah kalimah bi amwalihim dengan fi sabilillah. Kalau anda perasan, pada surah Al-Anfal bi amwalihim dinyatakan terlebih dahulu. Wa anfusihim pun dinyatakan terlebih dahulu, ke? Sekejap saya padam kejap sekali. Ini bi amwalihim wa anfusihim, satu lagi fi sabilillah. Jadi ini kedudukannya tak sama pada surah Al-Anfal. Kalau anda perasan, ya. Dalam surah Al-Anfal tadi disebut bi amwalihim wa anfusihim terlebih dahulu, tetapi dalam surah At-Taubah disebut fi sabilillah terlebih dahulu, barulah bi amwalihim wa anfusihim. Itu perbincangan kita. Kenapakah dalam surah At-Taubah tak sama penyampaiannya berbanding dengan dalam surah Al-Anfal disebutkan terlebih dahulu bi amwalihim wa anfusihim. Jadi mahu atau tidak kita buka mushaf, ya tuan-puan. Surah Al-Anfal ayat yang ke-72. Tadi muka ayat yang ke-67, 185. Anda perhatikan ayat yang ke-67. Maka nani nabiyyin, tidaklah patut bagi seseorang nabi ayyakuna lahu asra, untuk mempunyai tawanan, hatta yuskhina fil ard, sehinggalah ia dapat membunuh sebanyak-banyaknya di muka bumi. Turidu nak aradad dunya, kamu mengkehendaki harta benda dunia. Wallahu yuridul akhirah, sedangkan Allah inginkan akhirat. Wallahu azizun hakim, dan Allah itu maha kuasa ataupun maha perkasa, hakim lagi maha bijaksana. Laula kitabun minallah, kalaulah tidak kerana adanya ketetapan daripada Allah, sabaqa lamassakum, tentulah kamu laula kitabun minallahi sabaq, maaf, ya. Kalaulah tidak ada ketetapan daripada Allah yang terdahulu, lamassakum fima akhadtum adzabun azim, sudah tentu kamu ditimpa azab siksaan yang besar disebabkan penebusan diri yang kamu ambil daripada orang-orang tawanan tersebut. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, maka makanlah daripada apa yang telah kamu dapat, ghanimah yang kamu dapat, halalan tayyiba, sebagai perkara yang halal dan tayyib, yang baik. Wattaqullah, dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Maha Pengampun, Rahim, Maha Penyayang. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, qul, katakanlah, liman fi aidikum minal asra, kepada tawanan yang ada dalam tangan kamu, iya'lamillahu fi qulubikum khaira, sekiranya Allah mengetahui ada kebaikan dalam hati kamu, yu'tikum khaira, nescaya ia akan memberi kepada kamu balasan yang lebih baik, mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum,
daripada apa yang telah diambil daripada kamu dan dia akan mengampunkan kamu. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah itu Maha Pengampun, Maha Mengasihani. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanallaha min qablu fa amkana minhum. Dan sekiranya mereka bertujuan untuk melakukan khianat kepada kamu, maka sesungguhnya mereka telah pun mengkhianati kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum itu. Lalu Allah menjadikan kamu mengalahkan dan menundukkan mereka. Wallahu alimun hakim, dan Allah itu Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Barulah masuk ayat yang tadi tu ya. Dan disebutkan terlebih dahulu bi amwalihim wa anfusihim di hadapan, fi sabilillah di belakang. Agaknya sebab apa tuan-tuan? Sebab surah ini sedang bercerita tentang ghanimah ataupun lebihan. Al-Anfal ini bonus ya. Cerita tentang bonus ataupun ghanimah. Maka ia sedang bercerita tentang harta. Oleh yang demikian, amwalihim diletakkan terlebih dahulu di hadapan berbanding fi sabilillah di belakang. Sebab peperangan ni dah selesai. Itu pada surah Al-Anfal. Ini pada aspek peperangan dah selesai, dibincangkan macam mana nak uruskan hasil perang. Bahkan tuan-tuan, bisnes ataupun perniagaan yang paling kaya ataupun paling menguntungkan adalah perang sebenarnya. Perang lebih menguntungkan daripada perniagaan yang lain. Cuma perlu diingat, perang juga melibatkan risiko yang paling besar. Ya, risiko yang paling besar adalah nyawa dan harta. Dan keuntungan yang bakal diraih juga nyawa dan harta, iaitu dapat tawanan, dapat hamba, dapat tanah. Jadi tidak heran kalau ada dalam kalangan sahabat Ridwanullahi alaihim, pekerjaan utama mereka adalah perang. Ya, mereka dapat banyak benda. Okay, tapi yang saya nak highlightkan dekat sini, kenapa bi amwalihim berada di hadapan? Kerana surah Al-Anfal pada konteks pada segmen ini sedang bercerita tentang pengagihan harta ataupun macam mana nak uruskan apa yang mereka dapat ni, tawanan, harta, macam mana nak menebus tawanan dan sebagainya. Maka sesuai dengan itu dikehadapankan kalimah bi amwalihim. Bahkan Al-Quran sendiri menyebutkan turiduna aradad dunya. Kamu inginkan kemewahan di dunia kan? Wallahu yuridul akhirah, sedangkan Allah inginkan akhirat. Jadi kat situ aradad dunya pun disebut. Kemudian ada lagi beberapa perkara, contohnya Allah sebut fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Ini cerita tentang harta. Maka sesuai dengan itu dikedepankan kalimah bi amwalihim berbanding fi sabilillah. Ya. Okey, kita teruskan lagi. Bagaimana pula saya boleh memahami pembentangan dalam surah At-Taubah? Kenapa fi sabilillah diletakkan di hadapan? Saya rasa tuan-puan dah boleh anggarkan penyampaian surah At-Taubah. Ya, kita perhatikan penyampaian dalam surah At-Taubah. Daripada muka surat ni ya. Qatiluhum, perangilah mereka. Yu'adzibhumullahu biaidikum, Allah akan menyeksa mereka menggunakan tangan kamu. Wa yukhzihim, Allah akan menghina mereka. Wa yansurukum alaihim, Allah akan menolong kamu menewaskan mereka. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, dan Allah akan pulihkan hati-hati orang-orang yang beriman. Wa yudhhib ghaidha qulubihim, dan ia juga akan menghapuskan kemarahan hati orang-orang yang beriman itu. Wa yatubullahu ala man yasha, dan Allah akan menerima taubat kepada orang-orang yang Allah kehendaki. Wallahu alimun hakim, dan Allah itu Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Am hasibtum, adakah kamu menyangka antutraku, kamu akan dibiarkan. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, sedangkan belum jelas ataupun Allah belum tahu, belum kenal lagi siapa dalam kalangan kamu yang berjihad. Dekat sini bukannya maksud Allah belum kenal, maksudnya ilmu Allah terbatas, bukan begitu ya. Tapi dekat sini belum jelas di hadapan kamu siapakah yang berjihad dalam kalangan kamu.
walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi walal mu'minina walija. Dan yang tidak mengambil teman-teman rapat untuk mencurahkan rahsia kepada mereka selain daripada Allah dan Rasul serta orang-orang yang beriman. Wallahu khabirum bima ta'malun, dan Allah Maha mengetahui secara mendalam dengan sebab apa yang kamu kerjakan. Maka nabi musyrikin ayyamuru masajidallah. Hanya sahaja yang layak memakmurkan masjid-masjid Allah itu, maka nabi musyrikin ayyamuru masajidallah. Tidaklah orang musyrik itu layak untuk mengimarahkan masjid-masjid Allah syahidina ala anfusihim bil kufr. Sedangkan mereka ini menyaksikan ke atas diri mereka tentang kekufuran. Ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. Mereka itulah amal-amal mereka itu sia-sia dan mereka kekal di dalam neraka. Kemudian innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Yang berhak untuk mengimarahkan masjid-masjid Allah ini adalah orang yang beriman dengan Allah, yang beriman dengan hari akhirat, wa aqama salata wa ata zakat, dan orang yang mendirikan salat dan menunaikan zakat, dan orang yang tidak takut melainkan kepada Allah Subhanahu wa taala, fa asa ulaika ayakunu minal muhtadin. Maka adalah diharapkan mereka menjadi golongan yang mendapat petunjuk. Sebenarnya kalimah asa ni tuan-puan, nanti bila kita bincang, kalimah asa ni maksudnya bukan, tak semestinya maksudnya mudah-mudahan ataupun diharapkan. Ya, nanti kalau kita belajar nanti, asa ni mereka dekat. Maksudnya mereka hanya tinggal menanti-nantikan saja untuk mendapat petunjuk yang lebih sabat, petunjuk yang berbentuk sabat, konsisten, ataupun petunjuk yang diteguhkan, ya. Fa'asa ataupun sama dengan kalimah la'allakum, ya. Tapi yang tu kita akan bincangkan bila kita sampai tajuknya nanti, insya-Allah. Okey, tapi dalam terjemahan pun tak ada masalah pun. Kalau nak terjemahkan maka adalah diharapkan, ya. Kalau dalam balaghah kita sebut nantikanlah, tak lama lagi mereka ni juga dalam masa terdekat, mereka hampir dah, maksudnya begitu, ya. Itu dalam balaghah. Saya teruskan lagi, aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram. Adakah kamu jadikan beri minum kepada orang yang menunaikan haji, orang pengimarahan Masjidil Haram, kaman amana billahi wal yaumil akhir, sama macam orang yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, wajahada fi sabilillah, dan berjihad di jalan Allah, la yastawuna indallah. Jadi ada orang dia rasa mulia sebab dia pegang kunci Masjidil Haram, ataupun dia yang bagi minum kepada orang yang menunaikan haji. Yang paling penting di sisi Allah adalah man amana billah, orang yang beriman kepada Allah, wal yaumil akhir, bukan setakat itu beriman dengan hari akhirat, bukan setakat itu wajahada fi sabilillah, dan berjuang di jalan Allah, la yastawuna indallah wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Anda perhatikan sesuai atau tidak, ayat ini bercerita tentang apa? Ayat ini cerita tentang kerahan tenaga untuk pergi berjuang, ya. Cerita tentang perjuangan. Maka sesuai dengan perjuangan yang disebutkan dalam segmen ini, fi sabilillah didahulukan berbanding bi amwalihim, letak belakang, ya, dengan harta mereka. Jadi wallahu a'lam, itu antara huraian kenapa fi sabilillah berada di hadapan berbanding bi amwalihim wa anfusihim. Jelas ya tuan-puan? Kalau tuan-puan ada soalan boleh terus utarakan. Kita sama-sama belajar insya-Allah. Okey, itu antara huraian kenapa bi amwalihim dan fi sabilillah dibezakan, manakah kalimah yang didahulukan, manakah kalimah yang dikebelakangkan. Saya teruskan tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian dengan ayat selanjutnya. Ayat selanjutnya adalah pada surah An-Nahl, ayat yang ke-14. Wa huwa allazi sakhkhara al-bahra, dan dialah yang memudahkan laut, litakulu minhu lahman tariya, untuk kamu makan daripada laut itu daging yang lembut, hidup-hidup. Wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, dan dapat pula mengeluarkan daripada laut tersebut itu benda-benda perhiasan untuk kamu memakainya, mutiara, berlian daripada laut, ya. Wa taral fulka mawakhira fihi,
Dan engkau melihat pula kapal-kapal berlayar padanya. Mawakhira nanti kita akan bincangkan. Okay, kita akan bincangkan macam mana saya boleh memahami kalimah mawakhira. Tapi dekat sini diterjemahkan, engkau melihat pula kapal-kapal berlayar padanya. Walita bertaruh min fadlih, dan lagi supaya kamu dapat mencari rezeki daripada limpah kurniaannya, wala'alakum tashkurun, dan supaya kamu bersyukur. Okay, ada sedikit perbezaan dalam surah Fatir, tuan-puan. Tuan-puan perhatikan dalam surah Fatir, wallahu khalaqakum, dan Allah menciptakan kamu daripada tanah, min turab, summa min nutfah, kemudian daripada air benih, summa ja'alakum azwaja, kemudian ia menjadikan kamu berpasangan, wa ma tahmilu min untha wa la tad'u illa bi'ilmi, tidak ada pun wanita yang mengandung ataupun melahirkan anak melainkan dengan pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yu'ammaru min mu'ammar, dan tidaklah diberi seseorang itu umur yang panjang, wala yunqassu min umrihi, dan tidaklah seseorang itu dipendekkan umurnya, illa fi kitab, melainkan kadarnya ada ditetapkan dalam ketetapan Allah. Inna dzalika 'ala Allah yasir, sesungguhnya hal yang demikian itu untuk Allah tu mudah. Wa ma yastawil bahran hadza 'adzbun furat sa'ighun syarabuhu wa hadza milhun ujaj. Manalah sama keadaan dua laut, yang satu azbun, segar ataupun tawar, furatun, sa'ighun syarabuh, satu tawar lagi memuaskan dahaga serta sesuai untuk diminum. Wa hadza milhun ujaj, yang satu lagi masin, lagi pahit. Wa min kullin ta'kuluna lahman tariya, dan daripada kedua-dua itu, dua laut ini, laut masin ataupun sungai air tawar, laut air tawar ataupun laut air masin. Okay. Kamu boleh makan lahman tariya, kamu dapat makan daging lembut. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, dan kamu boleh keluarkan perhiasan-perhiasan untuk kamu pakai. Wa taral fulka fihi mawakhira, dan engkau melihat pula kapal-kapal membelah air berlayar padanya. Kita bertaruh min fadli, untuk kamu mencari rezeki daripada limpah kurniaan Allah, wala'alakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Tuan-puan perasan atau tidak, ada sedikit perbezaan pada kalimah fihi mawakhir. Kalau dekat sini, fihi diletakkan di hadapan, mawakhir diletakkan di belakang. Jadi berlaku bentuk yang tak sama ya pada surah Fatir dengan surah yang kita bacakan sebentar tadi, iaitu surah An-Nahl. Dalam surah An-Nahl, wa taral fulka mawakhira fihi, mawakhira disebut dahulu, barulah fih disebutkan kemudian. Okey, jadi kenapa dalam surah Fatir ayat yang ke-12 fihi disebutkan terlebih dahulu barulah sebut mawakhira, tetapi dalam tadi surah An-Nahl mawakhira disebutkan terlebih dahulu barulah disebut fihi. Okey, jadi kita perhatikan apakah maksud mawakhira. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Kak Khaliza. Tu apa tadi An-Nahli tu ayat berapa Ustaz? Yang ada An-Nahl ayat yang ke-14. Yang ada tu fihi tu kan. Sangat sama ya. Surah An-Nahl dengan satu lagi surah Fatir ayat yang ke-12, sangat sama ni. Okey, kerana mawakhir ini ia adalah sifat bagi kapal ya. Kalau ikutkan mawakhir, ia adalah sifat bagi kapal. Sekejap. Berlayar Ustaz. Betul, berlayar ataupun membelah lautan ya.
Mawakhir itu maksudnya sifatnya adalah membelah lautan. Saya tengok sekejap terjemah dia. Macam Okay, Jawa. jadi mawakhir ni adalah tugasnya adalah belayar. Soalan dia, kenapa dalam surah Fatir disebutkan pada lautan, di lautan barulah mawakhir, belayar. Tetapi kalau dekat sini, belayar di lautan, fihi sebut selepasnya. Itu perbahasan kita pada petang ini. Kenapa dalam surah An-Nahl disebutkan mawakhirah, belayar dulu baru sebut fihi, padanya. Tetapi dalam surah Fatir disebut fihi dulu baru sebut mawakhir. Okay, ini kerana dalam surah An-Nahl, kalau anda perhatikan, ia sedang bercerita tentang tentang alat pengangkutan di lautan ya. Contohnya dekat sini anda perhatikan kalau anda tengok pada surah An-Nahl, dalam surah An-Nahl ni kita tengok ini ayat ke-14 kan. Tengok. Sebelum itu ada diceritakan tentang alat-alat pengangkutan yang lain. Yang pertama wal an'ama, haiwan ternakan. Ya, ini yang pertama. Walakum fiha jamalun. Pada haiwan ternakan itu adanya keindahan yang kamu boleh lihat dan kamu boleh membawanya pergi pada waktu pagi. Kemudian watahmilu athqalakum. Haiwan-haiwan tersebut boleh membawa barang-barang berat yang ada pada kamu ni. Ya. Ila baladin lam takunu balighi, ke satu negara ataupun satu negeri yang kamu tak pernah sampai. Illa bisyiqqil anfus, melainkan dengan cara menanggung susah payah. Kemudian Allah cerita lagi alat-alat pengangkutan yang lain, wal khail, kuda, wal bighal, bagal, gabungan kuda dengan himar, keldai, kudai, bagal, wal hamir, keldai. Litarkabuha wazina, untuk kamu menunggangnya, wazina, dan boleh juga dijadikan sebagai perhiasan. Kemudian anda perhatikan lagi, wa 'alallahi qasdus sabil, kepada Allah jua tertentunya urusan memberi panduan yang menerangkan jalan yang lurus. Ada kaitan dengan jalan as-sabil. Wa minha jair, dan ada jalan-jalan yang dituju itu ada yang terpesong. Walau syaa lahadakum ajma'in. Ini cerita tentang pengangkutan ya, kalau anda perhatikan. Jadi sesuai dengan cerita tentang pengangkutan, ayat yang ke-14 disebut wataral fulka mawakhira, cerita yang diberi perhatian dahulu belayar ni pada pengangkutan tu, bahtera tersebut. Jadi disebutkan mawakhir. Pada konteks surah An-Nahl ni sedang, pada segmen ini sedang bercerita tentang alat-alat pengangkutan yang ada. Ya. Tetapi kalau anda bandingkan dengan surah Fatir ayat yang ke-11 tadi, kan? Ayat yang ke-11 tadi dia cerita tentang wallahu khalaqakum, kita tengok sini, wama yastawil bahrani hadza azbun furatun. Ini cerita tentang laut. Kalau tadi cerita tentang alat pengangkutan yang atas tadi, cuma saya tak muatkanlah dalam kita punya nota ya. Tuan-tuan boleh tengok pada konteks ayat berkenaan surah An-Nahl daripada ayat 1 sampai 14 banyak bercerita tentang alat pengangkutan, tetapi surah Fatir ni cerita tentang laut. Ya, Allah cerita wa ma yastawil bahrani hadza azbun furatun sa'ighun syarabu wa hadza milhun ujash. Allah cerita ada dua jenis laut. Air tawar, satu lagi air masin. Kemudian daripada laut itulah ada makanan-makanan yang kita boleh dapat. Jadi perhatiannya adalah pada laut. Oleh yang demikian, surah Fatir ni didahulukan fihi, pada lautan tersebut. Pada lautan. Kamu lihat bahtera padanya iaitu pada lautan, mawakhir, belayar. Litabtaghu min fadli. Nampak tak? Jadi kalimah fihi dikehadapankan sesuai dengan penyampaian segmentasi bahagian ini. Jadi bahagian ini banyak bercerita tentang laut. Diutamakan, perhatiannya dilebihkan pada aspek laut berbanding yang atas ini. Terus Allah ceritakan tentang pengangkutan. Ya.
Okey, jadi mudah-mudahan jelas kepada tuan-puan kenapakah dalam surah An-Nahl ada perbezaan susunan kalimah berbanding dalam surah Fatir, ya. Okey, saya teruskan lagi tuan-puan. Kalau tuan-puan ada soalan boleh terus nyatakan. Dalam surah Al-Isra, kalau anda perasan firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang ke-89, "Walaqad sarrafna lin-nasi fi hadzal Qur'an." Sesungguhnya kami telah menerangkan kepada manusia berulang-ulang fi hadzal Qur'an, dalam Al-Quran ini, min kulli mathal, dengan berbagai-bagai contoh perbandingan yang mendatangkan iktibar. Fa'aba, tapi manusia tetap juga enggan, aktsarun nas, kebanyakan manusia enggan, illa kufura, melainkan untuk terima kekufuran sahaja. Okey, itu surah Al-Isra. Anda bandingkan dengan surah Al-Kahf. Dalam surah Al-Kahf, walaqad sarrafna fi hadzal qur'ani lin-nasi min kulli mathal. Jadi perhatian saya adalah pada lafaz ini, ya. Pada lafaz lin-nasi dengan fi hadzal Qur'an. Yang ini fi hadzal Qur'an, lin-nasi diletakkan di belakang. Min kulli mathal ni samalah. Jadi soalan dia kenapa dekat sini lin-nas didahulukan barulah fi hadzal Qur'an. Kita tengok lagi, ya. Okay, Allah kata, dan demi sesungguhnya kami telah huraikan dengan berbagai-bagai cara dia dalam Al-Quran ini untuk umat manusia. Min kulli mathal, daripada segala jenis contoh bidalan ataupun perumpamaan. Wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Tapi manusia ni, perangai mereka ni suka bergaduh ataupun berbantah-bantahan. Jadi soalan dia, kenapa dalam surah Al-Kahfi didahulukan fi hadzal Quran, tetapi dalam surah Al-Isra didahulukan kalimah linnas? Itu antara persoalannya. Maka ayuh kita perhatikan surah Al-Isra, ya. Mahu atau tidak, kita pergi pada surah Al-Isra. Anda perhatikan pada ayat yang ke-83. Okey. Dekat sini Allah ceritakan, kita tengok ayat ke-83. Wa idza an'amna 'alal insani, dan apabila kami kurniakan nikmat kepada manusia, a'rada, manusia ni berpaling, wa na'a bijanibi, serta menjauhkan diri daripada bersyukur. Wa idza massahu syarru kana ya'usa, tapi bila mereka merasai kesusahan, dia jadi putus asa. Qul, katakanlah, kullun ya'malu 'ala syakilati, tiap-tiap orang beramal menurut pembawaan jiwanya. Farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, maka Allah lebih mengetahui siapakah dalam kalangan mereka ni yang lebih betul jalannya. Wa yas'alunaka 'anir ruh, mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang ruh. Qulir ruhu min amri rabbi, katakanlah ruh itu adalah urusan Tuhanku. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila, dan tidaklah kamu diberi ilmu pengetahuan tentang ruh melainkan sikit sangat. Wala in syi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilaik, dan sesungguhnya jika kami kehendaki, tentulah kami akan hapuskan apa yang telah kami wahyukan kepada engkau. Summa la tajidu laka bihi alaina wakila, kemudian engkau tidak akan beroleh sebarang pembela terhadap kami untuk mengembalikannya. Okay, kita teruskan lagi. Illa rahmatan min rabbik, melainkan sebagai rahmat daripada Tuhanmu. Inna fadlahu kana alaika kabira, sesungguhnya limpah kurnianya kepadamu amatlah besar. Qul, katakanlah, la inishtama'atil insu wal jin, kalaulah sekalian manusia dan jin berhimpun, ala ayyatu bimithli hadzal Qur'an, untuk mendatangkan semisal Al-Quran ini, la ya'tuna bimithli, mereka tetap tidak akan dapat mendatangkannya. Walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira, walaupun mereka bantu sesama mereka. Walaqad sarrafna, barulah masuk dengan ayat ke-89. Anda perasan atau tidak, dalam surah Al-Insan, dalam surah Al-Isra ini banyak bercerita tentang manusia. Wa idza an'amna 'alal insan, perangai manusia, a'rada, mereka berpaling.
wa na'a bijanibi, menjauhkan diri daripada hidayah Allah. Wa idza massahu syarru kana ya'usa. Ini bercerita tentang perangai manusia. Maka katalah setiap orang ni ada jiwa masing-masing, syakilati, ya, dan Allah lebih mengetahui siapa yang mendapat petunjuk. Jadi ini cerita tentang jiwa manusia ataupun manusia. Maka sesuai dengan surah Al-Isra daripada ayat 83 tadi, lebih bercerita tentang manusia terlebih dahulu, maka dinas dikehadapankan berbanding fi hadzal Quran, ya. Itu antara uraian kenapa surah Al-Isra dimulakan dengan dinas berbanding fi hadzal Quran. Anda perhatikan dengan surah selepas surah Al-Isra, iaitu surah Al-Kahfi. Masing-masing mengandungi lafaz yang hampir sama pada ayat tadi, ya, walaqad sarrafna juga. Tapi surah Al-Kahfi pendahuluannya, permulaannya adalah alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Cerita tentang kitab. Kalau surah Al-Asra tadi, subhanalladzi asra bi abdihi, maha suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya. Cerita tentang hamba-Nya, manusia. Tapi surah Al-Kahfi, alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Awalnya didahulukan tentang kitab ni. Walam yaj'al lahu iwaja. Dan tidaklah Allah menjadikannya sesuatu yang bengkok, iwaja. Jadi ini semuanya cerita tentang Al-Quran. Barulah Allah cerita tentang manusia selepas itu, iaitu Ashabul Kahfi, ada kisah Nabi Musa dan Khadir, kemudian Zulkarnain dan Ya'juj dan Ma'juj. Tapi yang pentingnya dalam surah Al-Kahfi didahulukan tentang penyebutan Al-Quran, barulah cerita tentang manusia. Jadi sesuai dengan itu, kita perhatikan surah Al-Kahfi memulakan fi hadzal Quran berbanding linnas. Kalau tadi surah Al-Isra dia cerita tentang manusia, barulah sebut tentang Quran. Tapi dekat sini cerita tentang Quran dulu, baru sebut tentang manusia. Jadi itulah bentuk pembentangan Al-Quran, dan ini juga tuan-puan kita boleh sebutkan salah satu bentuk ring composition, komposisi cincin, ya. Ada pantulan, semacam ada cermin, diceritakan tentang manusia, kemudian manusia pada surah Al-Kahfi disebut kat belakang. Dibelakangkan kalimah tentang penceritaan tentang Al-Quran dalam surah Al-Isra, tapi pada surah Al-Kahfi Al-Quran itu diletak depan. Ini ring composition ataupun komposisi cincin. Maka sesuai dengan susunan ini, Al-Quran membentangkan bentuk yang sebegini. Anda perhatikan contoh dalam surah Al-Isra. Kan, kita bandingkan, ya, sekejap. Itu surah Al-Kahfi tadi kan. Ini surah Al-Isra. Pada permulaan ayat ni, bahagian ayat. Ini cerita tentang manusia ni. Subhanalladzi asra bi'abdihi, manusia. Kemudian linuriyahu, untuk kami tunjukkan kepada manusia itu, min ayatina. Kemudian wa ataina Musa, kami berikan kepada Musa. Barulah kitab. Barulah cerita tentang kitab, ya. Wa ja'alnahu hudan li bani Israil, manusia. Zurriyatan man hamalna ma'a Nuh, zuriat. Kemudian Nuh lagi, innahu kana abdan, manusia lagi. Wa qadayna ila bani Israil, manusia lagi. Fil kitab, ini Quran. Sampailah tuan-puan akan temui yang betul-betul cerita tentang Quran ni pada ayat yang ke-9 ni. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Quran inilah yang memberi petunjuk ke jalan yang amat betul. Wa yubasyirul mu'minin, dan memberi kabar gembira pada orang beriman. Cerita tentang manusia juga. Tetapi yang saya nak beri perhatiannya adalah bahagian awalnya cerita tentang manusia, barulah cerita tentang Al-Quran. Sesuai dengan susunan yang begini, maka susunan lafaz pada ayat yang ke-89 pun begitu. Linnas didahulukan, fi hadzal Quran diletakkan di belakang. Kemudian Allah cerita fa'aba aktsarun nasi illa kufura. Cerita tentang manusia juga, ya. Manusia, kebanyakan manusia tidaklah berkehendak melainkan kekafiran. Okay. Jadi kita perhatikan itu antara uraian kenapa dalam surah Al-Isra dimulakan dengan linnas, ya. Okay, kita perhatikan juga pada penutup ayat ini.
Kenapa penutup ayat dalam surah Al-Isra' dicerita tentang kekufuran? Fa'aba aktsarun nasi illa kufura. Sedangkan dalam surah Al-Kahfi ditutup dengan wa kana al-insanu aktsara syai'in jadala. Cerita tentang perangai manusia yang suka berdebat. Kenapa pada surah Al-Isra' cerita tentang kufur? Tapi dalam surah Al-Kahfi cerita tentang perdebatan. Kerana dalam surah Al-Isra' banyak cerita tentang nikmat dan rahmat Allah dan kelebihan yang Allah kurniakan, limpah kurnia Allah kepada manusia dalam surah Al-Isra'. Lalu didatangkanlah perangai manusianya lebih pada kufur. Ya? Imma syakiran wa imma kafura. Antara syukur dan kufur mereka lebih mereka lebih pilih untuk kufur. Tetapi anda perhatikan dalam surah Al-Kahfi, kenapa disebutkan syai'in jadala ni pada perihal manusia ni suka berdebat? Sesuai dengan pembentangan surah Kahfi, berapa kali Al-Quran menyatakan sikap membentangkan perangai manusia yang suka berdebat. Contohnya faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru, itu cerita tentang perdebatan antara sahibul jannatain, ya. Cerita juga perdebatan antara ashabul kahfi ketika bangun. Mereka bangun liyatasaalu bainahum, mereka bertanya antara satu sama lain. Jadi mereka tanya tidur berapa hari, kan? Itu ada bentuk perdebatan. Kemudian ada lagi cerita tentang Nabi Musa dan Nabi Khadir, adanya perdebatan disebutkan juga. Fala tumari fihim illa mira'an zahira. Jangan tanya, jangan berdebatlah tentang mereka, disebut, ya. Jadi oleh yang demikian, Al-Kahfi menyebutkan perangai manusia yang suka berdebat pada hujung ayat yang ke-54. Berbanding surah Al-Isra' sebut tentang kufur. Ya. Mudah-mudahan membantu tuan-puan lepas ni macam mana nak membezakan ayat yang bentuknya hampir serupa dalam Al-Quran. Bagi contoh Al-Isra' dan Al-Kahfi. Okay, saya teruskan. Kalau tuan-puan ada soalan, teruskan bertanya, jangan segan silu. Untuk berikutnya tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, adalah firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu rosakkan sedekah kamu bil manni, dengan perkataan yang suka ungkit, wal adha, dan kelakuan yang menyakiti. Kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas, seperti rosaknya pahala amal sedekah orang yang membelanjakan hartanya kerana hendak menunjuk-nunjuk kepada manusia dengan riak. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, sedangkan dia tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. Famathaluhu kamathali safwanin alaihi turab, perumpamaan orang itu adalah seperti batu licin yang ada tanah di atasnya. Fa'asabahu wabil, kemudian batu itu ditimpa hujan lebat. Fatarakahu salda, lalu ditinggalkannya bersih licin, tidak bertanah lagi. La yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu, demikianlah juga halnya orang-orang yang kafir dan riak itu, mereka tidak akan mendapat sesuatu pahala pun daripada apa yang mereka usahakan. Wallahu la yahdil qaumal kafirin, Allah tidak akan memberi petunjuk kepada kaum yang kafir. Jadi perhatian saya pada kalimah la yaqdiruna ala syai'in ni, disebut ala syai'in dahulu, barulah disebut mimma kasabu, ya. Mereka tidak mampu atas sesuatu pun, mimma kasabu, daripada apa yang mereka usahakan. Jadi mereka tidak mampu untuk mendapatkan pahala pun daripada apa yang mereka usahakan. Anda bandingkan dengan surah Ibrahim ayat yang ke-18. Mathalul ladzina kafaru bi rabbihim, bandingan amal kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang kafir dengan orang-orang yang kufurkan Tuhan mereka. A'maluhum karamadin, amal-amal mereka ni adalah seperti abu, ishtaddat bihi rihu fi yaumin asif, yang diterbangkan angin pada hari ribut yang kencang. La yaqdiruna mimma kasabu ala syai', perhatikan, mereka tidak mampu daripada apa yang mereka lakukan untuk
mendapatkan sesuatu ni mimma kasabu disebut dahulu, barulah ala syai'. Tadi disebut ala syai' dulu, baru sebut mimma kasabu. Dzalika huwa dhalalul ba'id. Sia-sia amalan itu, sia-sianya amalan itu ialah kesan kesesatan yang jauh dari dasar kebenaran. Jadi soalan dia, kenapa dalam surah Al-Baqarah disebut dahulu ala syai'? Berbanding dalam surah Ibrahim disebut dahulu mimma kasabu. Jadi ini kerana dalam surah Al-Baqarah ni, untuk makluman tuan-puan, kalau tuan-puan belik buku surat ni, ini sedang bercerita tentang sedekah. Memang segmen ni segmen yang bercerita tentang sedekah. Nak perhatikan daripada awal lagi, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Maka cerita tentang sedekah ini adalah mimma ala syai'. Ya. Mereka ini memberi, bukannya mendapat, memperoleh. Ya. Jadi dekat sini disebut dahulu tentang apa yang mereka beri. Jangan beri kemudian mungkin itu bakal membatalkan sedekah-sedekah kamu. Maka ini cerita tentang memberi, bukannya cerita tentang memperoleh. Sebab itu disebut la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu. Mimma kasabu ni, kasabu kalau kita sebutkan daripada apa yang mereka usahakan. Ya. Jadi diletakkan di belakang berbanding ala syai'. Mereka tidak mampu untuk mendapat satu pahala pun daripada apa yang mereka usahakan. Jadi oleh yang demikian, sesuai dengan ayat yang bercerita tentang sedekah, cerita tentang memberi, bukan cerita tentang memperoleh. Ini beza ya tuan-puan, kasabu dengan amilu. Nanti tuan-puan akan perhatikan dalam Al-Quran, ada beza antara amilu dengan kasabu. Amilu mereka lakukan. Tapi kalau kasabu sebenarnya maksudnya mereka peroleh. Ya? Jadi kerja yang mereka peroleh. Jadi mimma kasabu ni maksudnya daripada apa yang mereka peroleh ni, mereka buat kerja ni, tidak mendapatkan sesuatu pun. Jadi kasabu ni maksudnya memperoleh asalnya. Lalu digunakan dengan maksud melakukan. Oleh yang demikian, sedekah dikaitkan dengan memberi, bukannya memperoleh. Lalu kalimah memperoleh itu kasabu diletakkan di belakang berbanding di hadapan. Ya? Okey, kalau kita perhatikan, bandingkan dengan ayat yang kedua. Okey, ayat yang kedua tadi, ayat dalam surah Ibrahim, ayat yang ke-18. Ayat ini cerita tentang amal. A'maluhum karamadin istaddat. Amal-amal mereka. Kalau tadi pemberian mereka, bukan cerita tentang perolehan. Yang ni, amal-amal ni adalah perolehan mereka ni. Karamadin. Apa yang mereka kerjakan tu? Karamadin. Hanyalah seperti abu. Jadi, kerja-kerja mereka menunjukkan perolehan mereka. Itu dalam surah Ibrahim. Maka sesuai dengan yang dibentangkan tentang perolehan, digunakan mimma kasabu, dibentangkan terlebih dahulu, barulah ala syai'. Ya? Jadi kalimah kasabu isyarat kepada perolehan, didahulukan pada ayat yang dimulakan ataupun di-highlightkan tentang perolehan. Tetapi dalam surah Al-Baqarah, perolehan disebut belakang, maka disebutlah kasabu diletakkan di belakang. Ya? Okey, sekejap Okey, saya teruskan ya. InsyaAllah. Okey, jadi itu antara huraian kenapa disebutkan mimma kasabu di hadapan berbanding ala syai'. Okey, kalau tuan-puan ada soalan, ada tambahan, ada luahan, silakan
kita sama-sama berdiskusi tentang ayat yang kita bincangkan, insya-Allah. Okey, soalan ayat berikutnya tuan-puan, tentang at-taqdim wa ta'khir. Firman Allah dalam surah Ali Imran ayat yang ke-126. Wa ma ja'alahu Allahu, dan tidaklah Allah menjadikannya, iaitu bantuan tentera malaikat itu, illa busyra lakum, melainkan sebagai khabar gembira untuk kamu. Walitatma'inna qulubukum bi, dan supaya kamu tenteram, hati kamu tenang dengan bantuan tersebut. Wa man nasru illa min indillah, dan tidaklah bantuan tersebut itu melainkan min indillah, daripada Allah Subhanahu wa taala, Al-Azizil Hakim, yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Perbezaannya dengan surah Al-Anfal. Wa ma ja'alahu Allah, dan tidaklah Allah jadikan bantuan malaikat itu illa busyra, melainkan sebagai khabar gembira. Walitatma'inna bihi qulubukum, dan untuk hati kamu tenang dengannya. Jadi kalimah yang saya boleh beri perhatian pada ayat ini adalah qulubukum dengan bihi. Ya. Kenapakah pada surah Al-Anfal dua kalimah ini dibalikkan? Ya. Maksudnya bihi disebut dahulu, barulah sebut qulubukum. Jadi kalau dalam terjemahan bahasa Melayu tak ada bezalah, ya. Supaya hati kamu tenang tenteram dengannya. Supaya kamu tenteram dengan bantuan itu. Jadi payah kita nak terjemahkan supaya kamu supaya tenangnya dengan bantuan itu hati kamu. Itu kalau kita terjemahkan dalam bahasa Melayu. Jadi payah kita nak terjemah begitu, ya. Wa man nasru illa min indillah, tidaklah bantuan itu melainkan daripada Allah. Innallah, dekat sini sebut innallah, sesungguhnya Allah. Jadi apa beza penyampaian dalam surah Ali Imran ayat ke-126 dengan surah Al-Anfal? Silakan. Memang kecil. Okey, saya teruskan. Okey, kita mahu atau tidak, kita perhatikan pembentangan surah berkenaan. Kalau dalam surah Ali Imran yang dibentangkan itu adalah pada pada disebut tentang pertempuran Badar tingkat awal, kemudian untuk diingatkan tentang perang Uhud. Jadi sebenarnya dalam surah Ali Imran ada dua aspek ataupun kandungan utama yang dibentangkan. Kandungan utama yang pertama adalah pada aspek perdebatan dengan orang Nasrani. Kandungan yang kedua dibentangkan dalam surah Ali Imran adalah postmortem perang Uhud. Cuma sebelum bentang tentang perang Uhud, diberi pendahuluan sikit tentang pertempuran Badar, ya. Jadi bukannya pertempuran Badar tu diberi penekanan pada surah Ali Imran ni. Sekadar pendahuluan, barulah masuk tentang postmortem perang Uhud. Itu dalam surah Ali Imran. Tetapi dalam surah Al-Anfal totally bercerita tentang pertempuran Badar, ya. Jadi kita perhatikan, tengok, ya. Dalam Al-Quranul Karim, perang Uhud. Firman Allah ayat yang ke-139, ya. Wala tahinu wala tahzanu, dan janganlah kamu merasa lemah. Wala tahzanu, jangan kamu merasa duka cita. Wa antumul a'laun, sedangkan kamu yang tertinggi. In kuntum mu'minin, kalau kamu betul-betul orang yang beriman. In yamsaskum qarhun, andai kata kalau qarhun menimpa kamu, iaitu luka. Faqad massal qauma qarhum mithlu, sebenarnya kumpulan musyrikin yang menentang engkau pun juga menerima luka seperti itu. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, dan demikian itulah keadaan hari-hari dunia ini dengan peristiwa-peristiwa kemenangan atau kekalahan, kami gilirkan dia antara satu sama lain.
Waliya'lamallahu alladhina amanu, dan untuk Allah mengetahui orang-orang yang beriman, wa yattakhidha minkum syuhada, dan untuk Allah menjadikan sebahagian daripada kamu syahid, orang yang mati ketika berperang. Wallahu la yuhibbul zalimin, dan Allah tidak sukakan orang-orang yang zalim. Jadi postmortem perang Uhud, dalam kalangan beriman ni ada dapat luka, ya. Tapi luka yang begini pernah diterima juga oleh kumpulan musyrikin ketika perang Badar. Okey. Jadi itu Allah sebutkan dalam ayat yang ke-139 dengan ayat yang ke-140. Oleh yang demikian, Allah sebutkan pada ayat yang ke-126 tadi, wa ma ja'alahu Allahu illa busyra lakum wa litatma'inna qulubukum bih. Okey, jadi luka-luka ini masih lagi terkesan dalam hati mereka sebenarnya, ya. Jadi masih lagi mencabar untuk orang beriman ni menerima luka, dan dia melekat dalam jiwa mereka, ya. Oleh yang demikian, Allah sebut walitatma'inna qulubukum bi. Qulubukum didahulukan. Ini dalam pada aspek perang Uhud kan. Perang Uhud kemudian dinyatakan dalam surah Ali Imran, diceritakan dahulu dalam perang Uhud, kemudian dikaitkan dengan perang Badar. Jadi contoh dekat sini, anda perhatikan ayat ke-123 ni, cerita tentang perang Badar ni. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin. Allah telah bantu kamu untuk menang dalam perang Badar. Wa antum adillah. Masa tu kamu ni sikit je, kamu ni lemah. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Bertakwalah kepada Allah, sedangkan mudah-mudahan kamu bersyukur. Idz taqulu lil mu'minina ala yakfiyakum ayyumidakum rabbukum bi 3,000. Masa tu Allah bantu dengan 3,000 malaikat. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadza yumdidukum rabbukum bi 5,000. Kemudian Allah bantu dengan 5,000 malaikat. Jadi ini dalam perang Badar. Tapi oleh kerana yang disebutkan dalam perang Badar adalah berkait dengan perang Uhud, yang mana umat Islam juga menerima luka pada perang Uhud, maka luka itu terkesan pada jiwa mereka. Qulubukum disebutkan terlebih dahulu pada ayat yang ke-126 ni. Jadi ayat ni turun selepas perang Uhud. Surah Ali Imran, dia postmortem perang Uhud. Tetapi kalau anda bandingkan dengan dalam surah Al-Anfal, ya, kita tengok dalam surah Al-Anfal. Idz tastaghithuna rabbakum. Ingatlah ketika kamu memohon pertolongan kepada Tuhan kamu. Fastajaba lakum. Lalu Allah memperkenankan doa kamu, permohonan kamu, anni mumiddukum, bahawa aku akan membantu kamu bi alfin minal malaikati murdifin, dengan 1,000 bala tentera daripada malaikat yang datang berturut-turut. Wa ma ja'alahu Allah, dengan kedatangan malaikat itu, walitatma'inna bihi qulubukum, cerita tentang malaikat ni, bihi, maka bihi dikehadapankan berbanding kalimah qulubukum. Kerana ini adalah satu bentuk kemenangan, ya, yang mana Allah sebutkan lagi, idh yughashshikumun nu'as. Masa tu kamu diliputi perasaan mengantuk. Mengantuk boleh tidur tuan-puan. Sebelum perang, saya exam pun belum tentu boleh tidur kan. Rakan-rakan kita ada yang nak tasmek, malam tu belum tentu boleh tidur. Ini perang esok, melibatkan mati ataupun tidak. Idh yughashshikumun nu'as. Allah bagi keamanan dalam bentuk mengantuk. Boleh tidur malam tu. Ya. Jadi supaya Allah hilangkan perasaan cemas. Ini betul-betul Allah bantu. Maka dengan itulah litatma'inna bihi. Disebutkan bihi terlebih dahulu berbanding qulubukum. Ya. Jadi surah Al-Anfal konteksnya adalah betul-betul cerita tentang pertolongan Allah. Betul-betul cerita tentang pertolongan Allah. Dan betul-betul menyatakan bahawa betapa besarnya peranan Allah Subhanahu Wa Taala yang
mendatangkan bantuan, maka bihi didatangkan terlebih dahulu berbanding qulubukum. Manakala dalam surah Ali Imran adalah melibatkan tentang hati. Jadi nak menenangkan hati, maka Allah turunkan ayat postmortem perang Uhud kaitan dengan perdebatan dengan non-Muslim ataupun kumpulan Nasrani adalah sebagaimana adanya gangguan luaran pada aspek ideologi. Begitu juga kadang-kadang ada gangguan dalaman, iaitu dalam perang taati ataupun turuti apa yang telah dirancang oleh Rasul. Okay? Itu dalam surah Ali Imran. Jadi itu antara perbezaan. Kenapa bihi dikedepankan pada surah Al-Anfal, qulubukum dikedepankan pada surah Ali Imran. Itu bihi dan qulubukum. Okay, kita teruskan lagi. Ada lagi beberapa ayat. Tuan-puan kalau ada soalan boleh teruskan bertanya, jangan segan silu. Saya rasa ni panjang juga ya. Untuk saya huraikan dalam beberapa minit yang berbaki. Jadi saya rasa ada baiknya saya buka untuk soalan lah tuan-puan ya. Sebelum kita bentang ni pada minggu hadapan insya-Allah. Pada ayat-ayat berikutnya. Kalau tuan-puan ada soalan, ada tambahan, ada luahan, silakan. Saya punya pembentangan tadi, talian internet saya lancar ke tuan-puan? Okay, kalau tidak ada soalan tuan-puan, insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya tutup majlis kita pada petang ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, dengan surah Al-'Asr. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kita jumpa lagi tuan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.